Welcome to the King of Iron Fist Tournament 7. かかってきたまえ。 O que você quer? Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. You win. Round 1. Fight. Perfect. Round 2. Fight. You win. 楽しませてもらったよ。 Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Come on. KO. You win. 楽しませてもらったよ。 Round 1. Fight. Yeah.
KO. Round two. Fight. KO. You win. 楽しませてもらったよ。 Round one. Fight. KO. Round two. Fight. KO. You win. 楽しませてもらったよ。 No pain, no gain! Round one. Fight. KO. Round two. Fight. KO. You win. 楽しませてもらったよ。 Round one. Fight. KO. Round two. Fight. KO. You win. 楽しませてもらったよ。 Round one. Fight.
Round two. Fight. KO. You win. 楽しませてもらったよ。 始めようか。 Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. You win. 楽しませてもらったよ。